Ibrahim. Eh, nampak tak siapa Azim. Punya ni? Azim. Azim. Ini Azim. Ada tak Azim dalam ni? Tak tahu pun. Azim ada tak tuan badan? Nak bincang ni. Azim ada. Tengok sikit nama. Azim. Ada. Azim. Ada. Ah, ada. Ada Azim ah. Okay, ni jawapan Azim. So, dia punya... Apa ni? Dia punya... Kita tengok dia punya free body diagram dulu. Okay, first kali adalah free body diagram. Ni yang pertama lah. Free body diagram. Okay, betul tak gambar free body diagram dia lukis? Okay, masalah kat sini saya tak nampak arrow dia. Kepala arrow tu. So tunjuk sikit kepala arrow tu. Okay, so yang ni benda tak ada lukis tak tahulah. Ini tak perlulah. Okay, awak letak kepala arrow saja. Okay. Kepala arrow saja. Okay, yang lain semua okay lah. Cuma kena ada label eh. So untuk free body diagram kena ada label. So belakangan ni adalah F. F apa? FBC. Tulis sikit. FBC. Okay, belah kiri FBA. Okay, bawah adalah FBD. So awak kena tulis lah. Tulis, tolong tulis dia punya label. Okay, contoh kalau satu soalan. Okay, kadang-kadang satu soalan untuk free body diagram saja dia bagi 5 markah. Banyak. Okay. So kalau awak tak complete lukis ni, contoh tak ada kepala arrow, tak ada label, saya potong markah lah. Baik-baik free-free dapat 5 markah, terpaksa potong sebab tak lengkap. Okay. So tolong buat betul-betul lah supaya awak punya markah dapat full. Betul dan dapat markah full. Tak sustinya betul dan dapat markah full eh. Ada yang betul tapi tak dapat markah penuh. Sebabnya lukis. Sebab lukis tak betul. Okay, boleh dengar suara saya? Boleh eh? Boleh. Boleh Wan, boleh. Okay, so make sure lukis gambar free body diagram tu betul-betul lah. Okay, kalau awak tak dah, tak buat betul-betul nanti saya potong markah. Okay, seterusnya apa lagi? Okay, macam mana? Hazim buat macam mana ni? Saya pun tak faham ni. Mana jumlah FX? Mana jumlah FY ni? Tuan badan dan tak? Hazim mana Hazim? Saya pun curang diri sikit. Saya cerita sikit awak buat macam mana ni? Ha, Hazim. Macam mana awak buat? Saya cerita sikit. Saya tahu sampai situ je puan. BA sin bayi nak BA dengan BC. Lima lapan lapan poin enam ni yang ni kan FBD salah ni FBD. Sekejap kita tengok yang lain sekejap. Azim. Ni siapa punya ni? Ni tak nama. Siapa punya ni? Tak tengok yang jelas sikit. Okay.
Okay, kita tengok. Tak punya ni, ni tak lama lah. Okay, so siapa tuan badan tahu lah kot ni. Okay, yang ni bersama free body diagram, tolong. Tolong lukis arrow. Okay, yang bawah ni tak payah. Mask ni tak payah lukis arrow saja. Kemudian, labelkan. So, yang ni F, B, C. Belah kiri, F, B, A. Dan bawah adalah F, B, D. Okay, sama dengan 588.6. Okay. So, ini dia punya free body diagram. Okay. So, lepas awak buat free body diagram, next step adalah buat jumlah Fx. Okay. Jumlah Fx ke kanan sama dengan kosong. So, apa sahaja yang arah arrow kepada dia ke kanan, dia adalah positif. So, kalau tengok kat sini, yang ke kanan adalah FBC. Yang ke kiri kita ada FBA. FBC cos 45. Ke kiri kita ada FBA cos berapa? 36.9. Okay. So, letakkan kiri dan kanan saja. So, macam yang kawan awak buat ni. So, ini betul lah. FBC cos 45 ke kanan betul tolak dengan FBA cos 36.9 sebab dia ke belakang. So, tolak. So, dia pindahkan, dia ringkaskan. So, dapatlah BC sama dengan 0.8 BA bahagi 0.707 BA. Ha, betul kan ni? So, yang ni pun boleh lagi awak ringkaskan. Bagi siap-siap. Ha. Bahagi siap-siap 0.8 bagi 0.707. Okay? So, mudahlah bila awak bahagi siap-siap tu. Nanti nak kira senang. Berapa dapat? 0.... Saya kira sikit. 0.8 bagi 0.707 dapat berapa? Satu poin satu. Okay, so awak akan dapat. Satu tiga satu. B A. Okay, so bila nak ganti ni lah, awak ganti je lah. Hilang lah, tak payah nak per tu eh. So bila per tu dia akan jadi susah lah. Tapi yang ni nasib baik betul lah dia kira. Okay, bla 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 bla. So yang ni untuk FY pula. Jumlah FY ke atas positif sama dengan kosong. Okay, so bila FY kena tengok yang ke atas. Okay, ke atas positif, ke bawah negatif. Okay, so daripada free body diagram ni, yang ke atas kita ada. Okay, yang ke atas kita ada FBC sin. Kan, sebab bawah dah cos, so sin 45 dan juga FBA BA sin 36.9 lah. Okay. Dan ke bawah kita ada FBD. So FBD tu kena tolak sebab arrow dia ke bawah. Tengok sikit yang kau buat. So BC sin 45. Okay, dia buat BC sin 45 betul tambah BA sin 36.9 betul tolak 588.6. Okay, betul. Okay, start daripada sini. Okay, start daripada sini. Dia gantikan nilai. Okay, so yang ni kawan awak ganti nilai lah ni. Okay, ganti nilai.
Okay, kalau boleh kat sini tulis persamaan eh. So yang ni persamaan satu lah sebab tak boleh selesai kan. Jadi kan dia persamaan satu. Yang ni persamaan dua. Okay, kemudian dia masuk-masuk kan. Okay, yang awak, yang ni kawan awak ganti nilai. Okay, yang ni dia ganti nilai. So akhir sekali dia akan dapat BC, BA 420 dan juga BC 475. Okay, selesai. Okay, so yang ni dia ganti nilai lah. Ha, ini matematik lah. Yang ni macam-macam cara boleh buat. Okay, dua masuk satu ke, satu masuk dua ke boleh. Okay, so untuk contoh ni ada soalan tak? Tak ada. So tadi, siapa tadi Hazim? Salah ni Hazim, kena buat semula ni. Okay, sebab BA, ni tak tahu dia buat mana ni. Macam mana awak buat ni? Okay, Hazim kena buat semula eh. Buat jumlah FX ke kanan, positif. Jumlah FY ke atas, positif. Aku baru masuk tu, tolong mute sikit. Okay. So yang Hazim ni tolong buat semula lah. Okay, puan. Lagi yang ni siapa punya ni eh? Yang ni pun siapa punya, tak ada nama ni. Lain kali file awak hantar tu tolong rename. Tolong rename nama sendiri. Sebab ni tak ada nama. Okay. So ini pun okey betul. Okay, so awak akan dapat FBA 420. Satu lagi FBC. Kira ni. Ke tak kira ni. Tak jumpa. FBC 475. Okay, boleh tak? Ada soalan tak untuk latihan tadi? Boleh tak? Ada soalan tak? Puan, tak tanya. Kalau yang simbol FBC tu, sebab dia minta tension kan? Bukan kena guna T ke? Guna T. Apa? T? T. Ha. Sebab soalan nak apa kan? Tension. Determine the tension. Tension guna T lah. Boleh juga guna T. Okay, T right, boleh, right. F boleh. F biasanya, F biasanya untuk force kan. T untuk tension. Guna T lah. Timbul tu tak pula, boleh lah. Okay, ada lagi soalan? Tak ada? Beres? Yang lain beres ke? Okay, untuk yang baru masuk tadi, markah kuis saya letak di meeting chat. Okay. So masa kuis satu boleh tengok dekat chat. Oh, awak siapa? Okay, seterusnya saya nak masuk example. Satu lagi example. Okay, kalau yang ni melibatkan, so atas ni boleh try sendiri. Okay, yang atas ni awak boleh try sendiri. So yang ni awak dah try nombor satu. Nombor dua ni pun simple sahaja. Okay, nombor dua ni saya tunjuk sikit macam mana nak lukis free body diagram. Okay, so untuk yang ni nombor dua ni ambil yang tengah sahaja, sama juga. Ke bawah dan ke kiri. Okay, so dia punya free body diagram macam ni lah. Okay, so ada sini nak apa, determine the force. Okay, ni nak force kan? F lah, kita guna F. F, BA, sebelah kiri kita ada F, BC dan ke bawah kita ada F. Tak tulis FBD lah. Contohlah. Okay, saya label FBD.
So F, B, D. Okay, mass diberi 200 kg. So FBD sama dengan 200 darab 9.81. Okay, so ini untuk nombor 2 lah. Lepas ni awak boleh try lah. Okay, nombor 2 macam tu. Dia punya free body diagram. Seterusnya nombor 3. Okay, nombor 3 ni walaupun dia sengit, awak kena lukis free body diagram dia tegak. Jangan lukis sengit. Okay. So kita tegakkan dia. So macam ni lah dia punya free body diagram. So bawah 50 kilo Newton. Atas dia nak apa? Force of, dia determine the force. Force in each. Okay, so dia F. F, B, C dan juga F. B, D. Okay, dia dah bagi sudut kat tengah tu. 30 dan juga 30. Okay, boleh tak untuk free body diagram? Soalan nombor 23 ni. Ada soalan? Saya tunjuk dia punya free body diagram lah. Yang lain tu nanti try. Okay, jawapan dia boleh share ke, Puan? Ah, nanti saya share jawapan jawapan akhir dia. Okay, so hari ni saya nak tunjuk okay, banyak lagi ni boleh try nanti. Okay, saya nak tunjuk yang nombor 4 ni. Sebab nombor 4 ni dia lain sikit. Okay, dia lain sikit. Dia ada 2 mass. Okay, yang nombor 4 ni ada 2 mass. Okay, so soalan saya tanya, they determine the tension in cable A, B, B, C and C, D. Okay, so dia nak tension. So dia nak T, A, B, T, B, C dan juga T, C, D. Okay, kemudian dia cakap necessary to support the 10 kg and 15 kg traffic light at B and C. Okay, so berat pada B adalah 10 kg, berat pada C adalah 15 kg. Okay, so M dekat B ni, traffic light ni, M sama dengan 15 MB ni. So M, C ni sama dengan 10 kg. Okay, so dia suruh kira, carilah tiga-tiga ni, TAB apa, TBC, TCD tu berapa. Kemudian dia cakap cari sekali theta, angle, angle pada theta tu lah. Okay, boleh? Boleh faham tak soalan tu? Okay, first step kena lukis free body diagram. Okay, so untuk lukis free body diagram, okay, untuk kes yang ni, free body diagram, dia kena ada 2. Okay, so yang ni kena ada 2 free body diagram. Sebab dia ada 2 mesh. Dia ada 2 tempat ikat ni. Okay, kalau awak perasan, dia ikat dekat B dan juga C. So kat sini akan ada 2 free body diagram. Okay, satu dekat sini. Okay, saya nakal kat sini dulu. Okay, satu lagi belah kanan. Macam tu lah. Okay, so kena ada 2 free body diagram. So bila ada 2 free body diagram, so akan ada 2 penyelesaian. Panjang lagi lah. Jadi penyelesaian awak tu akan panjang lagi lah. Okay, so untuk yang ni saya lukiskan free body diagram yang pertama. F, B, D yang pertama. Okay, saya salin balik. Cantik. Okay, yang pertama.
Okay, labelkan terus. So ini adalah T B C. Ke atas belah kiri T B A. Bawah 15 darab 9.81. Ha, cuba kira dapat berapa. Saya kira dapat apa? 15 darab 9.81. Okey, kat sini ada sudut 15. Okey. Ah, saya kira dapat apa? 15 darab 9.81. Okey, kita balik. 147.15. Sorry. Kejap. Sorry. So, ayat ni terbalik ni. So, dia cakap necessary 10 kg dulu, baru 15 kg kan. B and C. So, maksudnya B 10. B yang 10. C yang 15. Sebab dia sebut. Silap-silap saya terbalik kat sini. Sorry. Okay, dia sebut B dulu, baru C. So, B adalah 10. 10 kg, dekat C adalah 15. So kat sini pun 10. So bila darab dapat 98.1. Dapat tak 98.1? Tengok yang dia sebut dulu eh. Hilanglah. Mana pula pergi dia? Boleh. Sekejap saya cari semula mana tadi. Kita lari. Dapat tak 98.1? Ada soalan untuk yang free body diagram yang pertama? Boleh saya teruskan? Ada soalan? Tak ada? Boleh. Okay. So bila selesai buat free body diagram yang pertama, awak buat free body diagram yang kedua pula. Okay, saya lukis yang kedua pula. Tukar wala lah. Kan tak faham. Okay. Free body diagram yang kedua. Okay. Salin balik juga. Okay. Semula. Okay, kemudian label. Tadi kat sini TBC. So kat sini pun sama. TBC. Okay. Bawah ni 15. Darab 9.81. 9.81. Okay. Atas ni adalah TCD. Okay. Sini TCD. So sudut kat sini adalah theta. Sudut tak bagi eh. Okay. Cik kira 15 darab 9.81 ni berapa? Cik kira sikit dapat apa? Okey. So daripada sini, daripada dua-dua gambar raja ni, okey, nilai TBC pada FBD 1 dan juga nilai TBC pada FBD 2 adalah sama eh. So bila awak dapat, awak kira nanti dia adalah benda yang sama lah, nilai yang sama. Okay. So dekat sini boleh pilih. Boleh pilih sama ada nak guna free body diagram yang pertama ataupun free body diagram yang kedua. Okay. So awak boleh kira lah. Start daripada mana pun tak kisah. Cuma kena tengok lah unknown yang mana paling banyak tu tak payah kira dululah. Okay. Contohnya. Okay. Tengok free body diagram yang pertama. Okay, tengok free body diagram yang pertama. Ada berapa unknown? Awak ada dua saja, TBC dengan TBA. Kalau free body diagram yang kedua, kita ada tiga unknown. Tak tahu nilai TCD, tak tahu nilai BC, tak tahu nilai
theta. So nasihat saya, kita pilih free body diagram yang pertama dahulu. Okay, boleh? Ada soalan tak? Boleh? Ada soalan? Tak ada kan? Tak ada. Okay, so seterusnya kena selesaikan lah. Okay, selesaikan. Okay, kita kena kira lah. Okay, saya tunjuk sikit lah. Okay, so yang pertama daripada free body diagram, yang pertama from F B D 1, okay, kita buat dia punya jumlah F X ke kanan positif sama dengan kosong. Okay, so kita ada T B C tolak TBA cos 15 sama dengan kosong. Okay. Ada lagi tak T untuk FX? Itu sahaja. So daripada sini, tak boleh selesai kan? Tapi saya boleh ringkaskan, saya jadikan TBC sama dengan TBA cos 15, persamaan yang pertama. Okay, sebab tak boleh nak selesaikan. Okay, seterusnya bila tak boleh nak selesaikan, kita buat untuk FY pula. Okay, kita buat untuk FY pula. Bawah sikit. Okay, daripada gambar FBD yang pertama lagi, jumlah FY ke atas positif sama dengan kosong. Positif sama dengan kosong. So dekat sini, tengok daripada gambar rajah kat tepi ni, gambar rajah FBD 1 ni. Okay, so yang ke atas kita ada T, kita ada TBA. Yang ni, yang ke atas. Yang ke atas kita ada TBA, yang ke bawah kita ada 98.1. Okay, so masukkan dalam persamaan tadi. Okay, masukkan dalam persamaan. So akan dapat, apa tadi ke atas? Apa ke atas kelas? TBA. Okay, TBA sin, sin berapa? 15 tolak 98.1 sama dengan kosong. Okay, bila dah habis awak punya tu, buat sama dengan kosong lah. Okay. Boleh tak? Boleh pun. Okay, so yang ni boleh selesaikan. So awak kira TBA boleh selesaikan kan? Pindahkan 98.1 dapat positif 98.1 bahagi sin 15. Berapa dapat TBA? 379.029. Berapa? 379.039.03. 029. 029. Okay, so awak dah dapat nilai TBA. Okay, bila dah dapat nilai TBA, ganti kan? Okay, yang ni contohnya saya letak nombor 2 eh. Okay, gantikan dalam persamaan yang pertama. Gantikan dalam ni. Gantikan yang pertama ni. Okay, so bila saya gantikan, saya akan dapat TBC sama dengan, sama dengan TBA 379.039. Sekejap, tulis sekejap. Kos 029. 15. 029. So dapat 366.113.
Yes. 366 point. 114 akal bunda. 114. 113. 114. Yes. Ah, lebih kuranglah. So yang belakang. Okay. So selesai. Selesai TBA dan juga TBC. Tak lawa pula dia sana. Okay. So untuk free body dagang yang pertama, ada soalan tak? So unit dia apa? Newton lah? Newton. Okay, unit Newton eh. Tolong tulis unit. Okay, so untuk free body diagram yang pertama, ada soalan? Tak ada, Puan. Tak ada. Yes, Puan salah tulis. Bukan 0.379.029. 0.29. Bukan 0.3. Oh, terbalik. Silap eh. Tak boleh. Eh. Apa itu? Terpadam. 0.29. Allah. Dua. Okay. Beres. Okay. Boleh tak? Kalau boleh nak sambung ke free body diagram yang kedua. Ada soalan? Tak ada, Puan. Okay. So kat sini TBA dah dapat. TBC awak dapat 366.114. So kat atas ni boleh tulis. Okay, dekat free body diagram kita yang kedua awak boleh tulis. Sebab dah dapat kan TBC. Ha, tulis kat sini. Sama dengan 366.11. Ya. 6. Oh, tak cantik lah. Cintul. Ni pakai ni. Sekejap eh. 366.114. Okay. So, nanti boleh masukkan nilai. Okay. So, seterusnya, selepas awak buat yang pertama, kita tinggal nak cari CD dan juga theta ni. Tak jumpa lagi. Ha, CD tak tahu berapa, theta pun tak tahu berapa. Ha, so, kena carilah. Nak cari dia, kita buat step yang sama, jumlah FX. Kata-kata. Okay. Jumlah X ke kanan positif awal lah padam lah tak nak lah pen ni. Okay, jumlah F X ke kanan positif sama eh step dia sama dengan kosong. Okay, so daripada gambar raja kita ada TCD ke kanan, TBC ke kiri. Ada lagi tak kiri kanan? Ada, Puan. Okay, dua tu saja. So tuliskan saja. Okay. T C D. Oh, tak cantik lah. Okay. Okay, tuliskan saja T C D. T, C, D, cos ke sin, cos, theta, tolak, T, B, C sama dengan kosong. Okay. Dapat tak yang ni? Boleh tak? Ada soalan tak? So, sama ni. Okay. Ada soalan tak? Tak ada, Puan. Besar lah. Eh, dia jadi kosong juga. Ni si eh, hujung ni. Aduh, susah nak tulis lah. Okay. Ha, dia nak. Okay. So, daripada sini. Okay, TBC awak dah dapat 366, so awak boleh ganti kan? So awak dapat TCD
Gantikan nilai. Kau dapat. TCD cos theta sama dengan 366.114. So ini adalah persamaan awak yang pertama. Okey, sebab tak boleh diselesaikan. Okey, dah dapat FY, FX, kita akan cari FY pula. Okey. Jumlah FY ke atas positif sama dengan kosong. Okey. So yang ke atas apa dia? Kita ada TCD. Sama juga TCD ni. Ke atas dan juga 147. Okey. So awak ada TCD sin sin theta okey, TCD sin theta sama dengan tolak 147.15 sama dengan kosong. Okay, so kita ringkasan, kita akan dapat TCD sin theta sama dengan positif pindah sebelah, negatif pindah sebelah jadi positif tambah 147.15. So ini persamaan yang kedua lah. Okay. So ini persamaan yang kedua. Sebab tak boleh nak selesai. Okay, jadi kita kena selesaikan. Okay. Sambung sebelah tak muat ni. Oh, sekejap. Sekejap, sekejap. Mana hilang? Hilang pula dia. Mana whiteboard saya ni? Okay, so macam mana nak selesaikan yang pertama yang kedua yang tadi? Macam mana selesai kan? Ada siapa boleh bantu? Okay. So yang pertama tadi awak ada TCD cos 366.14. Kemudian yang kedua kita ada TCD sin. Macam mana selesai kan? Boleh tambah tolak ke? Tak boleh eh, sebab dia ada sin dengan cos. Tak boleh nak selesai tambah secara tambah tolak. Jadi macam nak selesai kan? Okay. Ada siapa boleh selesai kan? Boleh tolong saya? Macam nak selesai kan? Tak ada? Boleh? Tak ada? Ada siapa yang boleh tolong? Selesai kan? Okay, so bila macam ni, awak ada cos ni. Dia tadi tak boleh tambah tolak lah. Okay, satu lagi tips untuk selesaikan dia. Awak tak boleh guna persamaan serentak biasa. Tak boleh guna tambah atau tolak. Kat sini, kita satu tips dia adalah bila sin theta bahagi cos theta, awak akan dapat
tangent theta. So yang ni tidak diberi dalam final nanti. So kena hafal lah. Okay. Sin bagi cos akan dapat tangent. Okay. So dekat sini. So 2 bagi 1 ke 1 bagi 2? Respon sikit. 2 bagi 1 ke 1 bagi 2? 2 bagi 1. Okay. 2 bahagi. Bahagi. Tak cantik, saya tulis semula. Dua bahagi satu. Okay, so bila 2 bahagi 1 kita dapat TCD sin theta bahagi TCD cos theta sama dengan 147.114 bahagi berapa? 366.14. Okay. So TCD dengan TCD boleh potong. Kan? TCD potong kosong lah. Satu lah. Okay. So sin bahagi cos akan dapat tangent. So tangent theta sama dengan, cuba tolong bahagikan 147 bahagi 366 tu dapat apa? 0.145. Kosong? Dapat apa? Puan nak tanya, TCD tu 147.114 ke 147.15? 147.115 pun boleh. Tak apa. Oh, okey, baik. Boleh. Ikut jawapan awak lah. Sebab ada yang tekan dia akan dapat 114, ada yang dapat 115. Jadi boleh. Cuba lagi dapat apa? Saya tekan kalkulator dapat apa? Kosong poin? 0.402. Kosong poin empat. Kosong dua. Okay. Kemudian yang terakhir shift tangent kan dia? Tangent inverse. Kosong poin empat. Kosong dua. Dapat apa theta? Shift tangent kan dia? Dapat apa? $21.895. So dapat $21.895 ataupun saya ringkaskan, saya ambil $21.9. Saya bundarkan eh. Okey. Dapat nilai tangent. Okey, bila dapat nilai tangent ni awak boleh pilih lah sama ada nak masuk dalam persamaan yang pertama tadi. Yang ni. Okey, sama ada nak masuk persamaan yang pertama ataupun nak masuk dalam persamaan kedua untuk cari nilai TCD. Gantikan nilai. Okey, contohnya saya pilih persamaan kedua. Ini ikutlah masing-masing. Kalau nak pilih satu boleh, dua pun boleh. Okey, so guna TCD sin. Ni contoh saya ambil yang dua. 21.9 sama dengan 147.15. Saya kira dapat apa? So TCD satu empat tujuh
0.15 bahagi sin 21.9. Okay, so dapat apa? Sekira. Okay. Dapat 394.52 Newton. Selesai. Ha, itu sahaja. Okay. So dapatlah. So awak dapat. Dah dapat semua. Beraslah. Okay. Tadi nak kira KTCD kita dapat dah. Okay. Atas ni. Tadi. TCD. So bila semua dah dapat. Selesailah. Okay. Selesailah awak punya tugas. Okay. Dah dapat semua. Baru boleh berhenti. Okay. Jawab. So ini contoh yang keempat. Okay. So ada soalan tak? Ada jawapan. Nak salin sikit. Yang mana yang tadi? Yang nombor dua. Sekejap. Oh tu. Tak ada. Kepi sikit. Belah kanan sikit. Okay. Oh. Tu apa? Yang TCD ke? Yang mana? Setelah TCD. Ingatkan di simbol lain tu. TCD. Ya. Cabar agak tulis kat sini. Itulah. Buat di sana. Tulis mula. TCD. Tu. Comel sikit. Okay. Boleh tak saya buka pada soalan? Ada soalan tak? Mana yang 197.15 tu daripada FY kan puan? Mana? Yang mana? Yang pertama yang kedua tu. TCD sin theta 197.15. Haa, betul lah puan. 147 bukan 19. 14. Ya. Kena padam balik. 14. Aduh, buruk lah. Saya padam. 147. Okey, 14. Sin. Okey, tapi ceritanya kalau awak start salah daripada mula, habislah sampai semua salah. Itulah ceritanya kan. Nampak mudah. Apa ni? Test 1 bab 3 eh. Bab ni lah? Haa, bab ni. Oh, wow. Habis je. So, minggu ni kita akan habis. So, minggu depan boleh buat test kot. Test satu. Oh, gila. Bagilah okay. Minggu depan boleh buat test satu. Ya, tan teta 0.902. Teta sama dengan 4 AN lah. Tan. Tan. 394.52 N Newton. Balik tulis 9. Balik tulis 9. TCD bang, bawa sikit pun. TCD 394. Dia halang. Dia bawa. Tu. Nampak tak? Okay. Terlebih pak. Puan, saya tak nampak slide lah puan. Ke tak ada puan? Yang lain nampak tak? Nampak. Yang lain nampak. Siapa tak nampak? Paris kan? Saya keluar masuk lah puan. Keluar masuk balik. Tiga, sembilan, empat jawapan dia 394.52 Newton. Mantap. Puan, saya ada teori dengan calculation ke apa? Apa dia? Test ada teori dengan calculation ke? Biasanya ada teori sikit.
teori satu soalan je kot. Lepas tu calculation. Puan, tengok yang yang efek betul tak sekejap? Betul tak efek ni? Sama tak dengan puan? Efek. Efek. FPD satu ke dua? Di dua. Puan, ada orang minta accept puan. Ngam, sekejap. Siapa? Tak ada ni? Tak ada yang request pun? Guess kot. Yang guess lah kot puan. Saya tak tahulah. Tak ada, tak ada. Tak ada yang request ni. Dah puan, dah puan. Mantap. Okay, beres. Ada soalan tak? Ada. Tak ada. Boleh nanti. Okay, so dia punya solution. Awak kena pandai cari sin cos eh. Sin cos dan tengok arah arrow kat mana. Okay, sebab dia punya solution untuk bab tiga ni step dia sama je. Okay, first lukis free body diagram. Kedua, buat jumlah fx positif, fy positif. Kemudian selesaikan. Okay. So kalau tak reti, tengok kat mana cos, kat mana sin, ah itu masalah besar lah. Okay, sebab yang bawah ni pun sama. Okay, free body diagram dulu. Lepas tu buat persamaan, kemudian selesaikan. Okay, kat bawah ni ada banyak lagi soalan. Okay, saya refresh sikit. Masalahnya sin cos ni masalah besar lah. Okay, so saya refresh sikit. Okay, kalau daya ni berada di antara paksi X dan paksi Y, okay, salah satu kena sin ataupun cos. Cos. Okay, so macam mana nak tentukan sin atau cos, tengok sudut dia dekat mana. Okay, contoh yang ni, sudut dia dekat dengan paksi X. Okay, so belah sini akan jadi cos, satu lagi akan jadi sin. Ha. Ini tips paling mudah lah ni. Okay, so awak tak payah hafal apa-apa. Awak tengok dia punya sudut kat mana je. Tolong okay. Jangan salah. Ha. Tolong jangan salah. Bila salah yang ni, salah semua. Salah semua eh, sebab nak total kan. Bila atas salah, semua salah lah. Okay, contoh yang bawah. Ha. Saya letak kat sini pula. Ni contoh. Okay, paksi kat bawah ni. Okay. Contoh sudut dekat sini, dekat belah kanan. Dekat dalam paksi apa ni, Kelah? Paksi Y. Paksi Y. Okay, so FY. Sin. Negatif sin. Sin ke cos? Sin. Tengok sudut, sudut dekat mana? Paksi X ke paksi Y? Paksi Y. Ah, so dekat paksi Y ni akan jadi cos. Sebab lah. Tengok sudut, tengok sudut, tengok sudut. Jangan tengok paksi, tengok sudut. Tengok sudut kat mana. Okay. Oh, faham, faham. Sudut. Sudut berada di Y tu. Tu yang kena cos. Dekat dengan paksi. Okay. Paksi itu akan jadi cos. Okay. Bila sudut dekat dengan paksi, tak kisahlah dia paksi X ke paksi Y, dia akan jadi cos. Belah sini akan jadi cos. Okay. Nampak tak? Boleh tak? Nampak tak? Saya label satu lagi. Ya, yeah, saya label satu lagi. Dia negatif kan puan? Sebab dia Y tu positif negatif. Positif negatif kejap lagi. Tengok ni. Okay. So yang ni pun saya letak kat mana sudut ni? Kat mana sudut dia? F3 tu. Sudut dia dekat paksi. Paksi Y lah.
Okay. So dekat Y ni akan jadi, jadi apa kelas? Cos ke sin? Y tu akan jadi cos. Akan jadi cos. Sebab dia dekat kanan. Y. Ha, so dia dekat Y. So dia akan jadi cos. F cos theta. Let teruk bos. Gigi. Gigi kelas habis. Boleh positif kiri, negatif bawah. Negatif. Bukan negatif kan. Okay, so yang ini tolong screenshot tampal dekat dinding rumah awak tu. Coba nak guna sampai bab 4 eh. Nak guna sampai bab 4. Ha, so kalau orang tak reti ni, daripada bab 2, bab 3, bab 4 semua salah. Okay, so tolong tampal dekat dinding. Ha, tampal, mana cos mana sin, mana cos mana sin. Ha. Pandailah buat, lepas tu. Boleh? Ada soalan tak? Boleh tak yang ni? Okay, kalau tak ada soalan, saya tinggalkan awak dengan soalan. Okay, kita nak habis online dah. Sebab line pun sangkut ni. Okay. Tolong buat. Sampai mana? Soalan 5 pun. Tolong buat soalan nombor 5. Okay, tolong buat soalan nombor 5. Lepas tu sekejap lagi saya akan buka link DC DOS. Lepas tu hantarlah. Hantar sebelum pukul 12. Sebab kita habis pukul 12. Okay, ada soalan tak? Boleh? Boleh? Buat soalan nombor 5. Nombor 5 sahaja. Buat sekarang dan saya akan, siapa ada soalan boleh PM, boleh WhatsApp. Dan hantar DC DOS sebelum pukul 12. Ada soalan? Boleh? Boleh? Boleh kata boleh? Boleh kata tak boleh? Boleh buat. Okay. So kita online setakat ni sahaja sebab lain pun sangkut-sangkut. Okay, saya download attendance sekejap. Lepas tu satu lagi attendance untuk sejam seterusnya saya ambil daripada SIDOS lah. Okay, hantar sebelum pukul 12. Okay, boleh offline. Okay, sekian sahaja hari ni. Kita sambung kat WhatsApp lah. Siapa ada soalan boleh tanya kat WhatsApp eh. Okay, boleh buat yang nombor 5. Nota ni boleh ambil dalam SIDOS. Okay, beres. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye. Waalaikumsalam. Buat dan hantar sebelum pukul 12. Okay, buat. Okay. Ya Allah, ya. Okay, soalan yang terakhir lagi. Ya Allah, ya. Pena hantar ke berapa? Sebelum pukul 12. Eh, soalan.